Itu Kerajaan Negeri Johor memperuntukkan lebih RM4 juta bagi pemasangan Wi-Fi percuma atau Johor Wi-Fi luar bandar di 49 kawasan tumpuan negeri itu. Menteri Besar Datuk Muhammad Khalid Nordin yang merasmikan program berkenaan menjelaskan pemasangan Wi-Fi percuma di luar bandar antara inisiatif untuk merapatkan jurang digital antara masyarakat bandar dan luar bandar. Pemasangan secara berperingkat itu dijangka siap dalam tempoh 3 tahun. Penambahan 49 lokasi baru itu ia menjadikan keseluruhan Johor Wi-Fi sebanyak 135 hotspot.